Alhamdulillah azim, jazakallahu khairan kathiran al alfadil imam naima im, maisa jazakumullahu taala di atas bacaan ayat-ayat suci Al-Quranul Karim daripada surah Ibrahim ayat yang ke-10 sehingga ayat 27 mudah-mudahan Allah Taala kurniakan pahala kepada qari dan kepada yang mustami' yang mendengarkan bacaan ayat-ayat suci Al-Quran situ tadi dan Allah Taala kurniakan keberkatan dalam majlis ilmu kita pada malam ini insya-Allah hadirin dan hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu taala kita tajuk kita berkenaan dengan uh, personal zone iaitu bersangka baik dengan Allah Subhanahu Wa Taala yang mana ia mengandungi beberapa pecahan yang pertama bersangka baik kepada Allah yang kedua bersangka baik dengan makhluk dan uh, Hisnuzan ini juga berkait dengan apa yang disebutkan oleh Nabi SAW sebagai at-tafaul at-tafaul seperti disebutkan dalam hadis yang sahih Nabi SAW sebutkan Uh, yang sahabat menyatakan bahawa kan Al Nabi sallallahu alaihi wasallam yujibu at-tafaul fi uh, jami' amrihi kullihi ya yeah. kan kan, uh, kan Nabi sallallahu alaihi wasallam yujibu at-tafaul wa ya at wa yabghadu at-tashaum sebagaimana ya yeah. Nabi sallallahu alaihi wasallam suka kepada at-tafaul at-tafaul ini sangka baik kepada Allah ya. Yeah. dan uh, membenci at-tasyaum. Tasyaum ni dia kurang sangkaan-sangkaan buruk ataupun sangkaan-sangkaan yang tidak baik. Uh, kita orang Melayu. Kita tunggu Ustaz Najib ni tak masuk lagi. Seringkali apabila berlaku sesuatu, kita percaya bahawa ia akan membawa suatu perkara, akan membawa kepada suatu kejadian yang tidak baik ya, sebagai contoh apabila kita pegang pinggan ataupun cawan kemudian terlepas daripada tangan kita pecah berjerai ya. di atas latar kita kata ada sesuatu aksiden ataupun sesuatu perkara yang tidak baik akan menimpa ya. itu ada termasuk dalam tersyaum yang dibenci oleh Nabi SAW kita dah bersangka yang bukan-bukan sedangkan apa kaitannya tumpahnya ataupun pecahnya pinggan mangkuk itu yang kita pegang itu dengan sesuatu kejadian yang akan datang tak ada kaitannya kita sahaja yang terlebih-lebih sangka yang bukan-bukan dan itu perkara yang dibenci itu termasuk dalam tasya'u perkara yang tidak baik sepatutnya kita bersangka baik ya eh? bersangka baik contoh lain lagi yang biasa berlaku pada orang-orang dahulu ialah apabila mendengar bunyi gagak ya gagak banyak istilah dia pun bunyi gagak tu ya bunyi gagak menguak eh, ya? gagak yang menguak-menguak kita kata ada kemungkinan ada kematian kita sangka begitu itu termasuk dalam asyauq perkara yang tak baik ya contoh lagi uh, a puter kelawar masuk rumah malam malam hari kita sangka sesuatu yang yang tak baik dan sebagainya itu semua adalah perkara, perkara yang dibenci dalam uh, agama. Ya, Nabi tak suka kita menyangka yang bukan-bukan. Sekalipun kita berasa tak sedap badan, kita tak rasa perasaan kita rasa sesuatu yang tak kena akan berlaku, kita buang jauh-jauh perasaan ke perasaan ke ataupun uh, rasa yang tidak sedap itu dan kita bertawakal kepada Allah Taala. Kita sangka yang baik saja iaitu dengan at-tafaul, bersangka baik Ya, dengan takdir Allah Subhanahu Wa Taala sehingga dalam masalah husnuzan billah ini kita dituntut ketika sudah apa nama sudah nazak untuk kita bersangka baik dengan rahmat Allah Taala dan keampunannya ya kita bersangka baik ya, dengan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala dan keampunannya yang luas ya mengatasi ya, seluruh dosa-dosa makhluk ini sekalipun mencapai sampai ke langit ya Allah Taala kata inna rahmatī wasi'at kulla shay' ya, sesungguhnya rahmat aku ini lebih luas daripada segala sesuatu rahmat kasih sayang Allah Taala keampunan Allah Taala ini sekiranya Allah Taala hendak tidak ada batasannya sekali pun dosa seseorang hamba itu dosa yang sangat dahsyat yang pada pandangan manusia sangat kejam sangat zalim sekiranya Allah Taala berkehendak kepada keampunan Ya, kepada sesuatu hambanya maka kalau Ta'ala boleh ampunkan sahaja sebab itu dalam aqidah Ahlus Sunnah Jamaah kita ini tidak boleh uh, uh, menjazamkan ataupun mengkonfirmkan seseorang itu yang mati dalam keadaan bertakwa mati dalam keadaan beriman itu sebagai ahli syurga mati sedang solat kita kata confirm ahli syurga tak boleh dan kita tidak boleh juga konfirmkan seseorang itu dengan dengan neraka apabila dia mati ketika sedang melakukan dosa-dosa besar tak boleh juga ya sebab soal syurga dan neraka itu adalah urusan Allah Subhanahu Wa Taala khusus cuma kita boleh bersangka baik saja ya bersangka baik dengan orang yang mati dalam keadaan baik mudah-mudahan ya ini tanda-tanda orang husnul khatimah ini tanda-tanda kematian yang baik ya ini mudah-mudahan dia dikurniakan syurga begitu adab kita dengan Allah Subhanahu taala dalam hal-hal yang berkaitan dengan syurga dan neraka. Orang yang mati ketika melakukan dosa besar, minum arak, kemudian dia mati, kita katakan ya urusannya terserah kepada Allah Taala sekiranya Allah Taala hendak Allah Taala ampunkan dosa-dosanya begitu saja. Dan sekiranya Allah Taala berkehendak maka Allah Taala azab fulan bin fulan itu dengan keadilannya dan janji-janjinya. Jadi tajuk kita yang akan dikupas oleh al fadil Ustaz Abu Khabib Ustaz Najib Qasim Al-Fadhil Ta'ala berkenaan dengan Husnul Zan Billah Banyak hadis-hadis yang berkaitan dengan Husnul Zan ini Sangkaan yang baik Kepada Allah Ta'ala kepada Bahkan juga sangka baik Sesama makhluk nanti insya Allah akan dikupas oleh al fadil Ustaz Abu Khabib Jadi Pak Majlis dengan itu mengalu-alukan dan persilakan al fadil Ustaz Al-Fadhil Majurah بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم وواله ربنا زدنا علما ينفعنا ربنا يسر ولا تعسر wa tamim bil khair walhamdulillahi rabbil alamin wa ba baik makasih pada ustaz Hafiz seterusnya sahabat-sahabat uh, yang sudi bersama-sama dengan kami pada malam ini untuk kita mengupas satu tajuk yang saya kira mukadimah tadi telah pun diberikan oleh ustaz Hafiz dengan cantik berkaitan tentang uh, uh, husnuzan dan husnuzan itu sebenarnya Biasaannya kita selalu duduk dengar perkataan sunuzon ni dengan manusia sangka baiklah dengan orang sangka baiklah dengan orang dan kita terlupa ada satu benda lagi satu husnuzon yang paling besar iaitu husnuzon billah dan saya kira tajuk kita pada malam ini kita lebih menjuruskan kepada husnuzon billahi tabaraka wa taala Baik sahabat-sahabat rahimakumullah alhamdulillah kita bertemu lagi pada malam ini di dalam ruangan Usrah Nurani ataupun usrah kita yang kita membincangkan tentang Topik-topik yang uh, tertentu Yang mana topik ini kita Kita pilih uh, setiap minggu dengan topik tajuk yang berbeza-beza uh, Berbeza-beza pada satu waktu ke waktu yang lain Dan pada minggu ni insyaAllah Kita memilih iaitu topik berkaitan tentang Husnuban Baik, sebelum kita pergi lebih lanjut Apakah dia maksud yang dinamakan dengan husnul zon ini? Yang pertama husnu itu baik. Akid abzonu adalah sangkaan. Baik. Cuma saya tertarik dan saya suka dimulakan dengan salah satu ayat daripada al-Quran iaitu ayat di dalam surah Al-Hujurat. Walaupun ayat ini berhubung kait tentang sangkaan manusia kepada manusia tetapi ada satu petikan ayat ala inna ba'dham ala inna ba ismun dan ketahuilah sesungguhnya sangkaan itu adalah satu dosa kebanyakan sangkaan itu adalah satu dosa so point yang saya nak sampaikan di sini kadang kala berlaku banyak pada kita banyak sangkaan-sangkaan kita itu kadang kala meleset banyak sangkaan kita yang kita sangkakan itu adalah meleset sebab itu topik ini adalah topik yang Baik. penting. Baik, buktinya adalah uh, sebagaimana saya berikan satu contoh lah. Kita yang lama manusia ni kita ni diberikan kebanyakan kita akan ada dua keadaan ni. Sama ada kita berada dalam keadaan diberikan kelebihan oleh Allah, ataupun kita diberikan kekurangan, uh, diberikan kekurangan. Kebiasaan bila kita ni diberikan kelebihan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kita akan sangka Allah telah memberikan memuliakan kita. Dan bila Allah uji kita dengan kesusahan, musibah, kesulitan, kita sangka Allah pinggirkan kita dan Allah biarkan kita. Dan Allah Subhanahu Wa Taala telah uh, apa namanya? Allah Subhanahu Wa Taala telah tegur. Uh, suka saya kalau kita uh, kalau siapa perhatikan Sekejap, ha? saya ambil satu contoh. Okey. Kalau mungkin sahabat-sahabat ada Al-Quran, cuba buka tengok. Iaitu satu surah, surah Al-Buruj. Okey, sahabat-sahabat boleh buka surah Al-Buruj. Walaupun hafal, tapi biar buka. Kita boleh tengok ayat. Tengok Quran dapat pahala. Tengok saya tak, dapat apa. Kalau dengar dapat ilmu. Tapi tengok saya tak dapat apalah Yang Tengok Al-Quran dapat, dapat pahala. Okey, jom kita tengok Al-Quran. Cari tengok surah Al-Buruj. Okey, cari tengok surah surah al-buruj. Okey, baik. Di okay, dalam surah al-buruj, eh surah al-buruj pula. Ah uh, surah Surah apa ustaz? Ah uh, apa namanya ayat? Fa ammal ladzina idza mabtalahu faqadara alaihi rizqahu fa yaqulu rabbi Surah apa ustaz? Ah Surah apa Fis. Subhanallah. Surah surah al-fajr al-fajr surah al-fajr subhanallah surah al-fajr surah al-fajr okey kita buka tengok surah al-fajr okey tengok surah al-fajr ayat yang ke ayat yang ke 15 dan ayat yang ke 16 okey salah sangka manusia saya nak tunjukkan contoh salah sangka lawan kepada berbaik sangka okey saya nak tunjukkan contoh sebab masalah-masalah macam inilah kita nak pernah perbetulkan persepsi kita dan sebab itu kita letakkan tajuk husnul Okey saya bacakan ayat dia. Ba'da auz billahi minasyaitanir rajim. Fa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amah fa yaqulu rabbi akraman wa amma idza mabtalahu fa qadara alayhi rizqah fa yaqulu rabbi ahanan kalla Okey baik. Apa Allah kata? Adapun manusia. Okey. Bila Allah berikan sedikit ujian kepada dia iaitu dengan cara Allah muliakan kelebihanlah. Okey. Wa na'amah Allah berikan nikmat yang banyak digandakan nikmat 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 nikmat. Okey baik. Fa yaqul dengan bangganya dia akan kata Rabbi akraman Tuhanku telah memuliakan aku. So dia sangka bila kelebihan yang dia dapat tu konon-kononnya dia tu baiklah. Okay, aku ni mempunyai kedudukan yang istimewa dengan di sisi Allah. Seumpama so, kat dunia baik dengan raja dapat pangkat, contoh bukan. So sangkaannya kalau dia dapat kebaikan, maka dia adalah satu pengiktirafan betalahu faqadara alaihi rizqah. Ada pula orang yang bila Allah uji dia, iaitu dengan cara Allah tentukan Allah sempitkan rezeki dia. Allah sulitkan sedikit penghidupan dia. Allah tarik sikit nikmat yang dia dapat. Fayaqul automatik dia akan berkata dan inilah kebanyakan manusia rabbi ahanan tuhan ku telah menghina aku tuhan aku telah membiarkan aku tuhan aku telah menyusahkan aku apa lagi ni ya Allah tahun lepas tiga kali positif covid tahun ni kena lagi positif apa lagi yang tak kena oh dia dah mula dah mula dah salah sangka dan dia mula yang paling dahsyat takut sehingga kita menyalahkan Allah dan paling kita takut kita sampai ke satu tahap kita mengatakan Allah tidak adil wal ayat billah. Ha, ini yang punca bila kita salah sangka ni tadi. Sebenarnya Allah cerita tajuk ayat ni yang kita bacakan ni ayat ni menunjukkan salah sangka betapa manusia ni selalu tersalah sangka. Baik. So macam mana kita nak faham bab ni? Cepat perhatikan tengok. Bila kita sebut manusia ni, manusia ni dia akan ada kelebihan, dia akan ada kekurangan. Baik. Bila dia dapat kelebihan adakah dengan kelebihan tersebut menunjukkan menandakan yang dia adalah orang yang baik di sisi Allah kedudukan dia belum tentu. Dan adakah bila dia mengalami kekurangan menunjukkan dia adalah orang yang Allah abaikan dia belum tentu juga. Sekarang jom kita lihat apa faktor seseorang yang mendapat kelebihan dan apa faktor seseorang yang mendapat kekurangan supaya kita tidak berburuk sangka dan kita akan berbaik sangka dengan Allah. Sebab tu dalam bab ni tujuan ayat yang saya bacakan ni supaya kita kembali kepada bersangka baik kerana kita tidak tahu manusia ni wama tu minal almi illa qalila. Tidaklah kami berikan ilmu pada manusia itu melainkan kadar yang teramat sedikit. Baik sekarang kita lihat. Tiga faktor bila seseorang tu mendapat kelebihan ni dia mesti ada tiga faktor ni. Faktor yang pertama kelebihan yang diperolehi oleh seseorang sebagai salah satu tanda rahmat Allah pada dia. Betul? Mungkin? Barangkali juga contoh seseorang yang Allah muliakan dia, Allah angkat darjat dia, Allah senangkan hidup dia. Kerana rahmat ini adalah salah satu janji Allah kepada manusia. Mana amila salihan min zakarin aw unsa wal hayatan Siapa yang buat amal soleh lelaki dan perempuan, kami akan berikan pada dia satu penghidupan yang baik. So maknanya Allah ganti kat dunia lagi dia dah dapat kebaikan. Selagi mana dia baik, Allah kat dunia lagi Allah dah berikan. So orang yang mendapat kelebihan ni kemungkinan faktor pertama dia dapat kelebihan tadi sebab rahmat Allah kat atas dia. Rajin bertaubat, rajin bersedekah, rajin bersolat, rajin baca Al-Quran. Dia adalah orang yang sentiasa patuh dan taat pada Allah dan Rasul. Maka tak pelik di dunia dia sukses. So ini dinamakan faktor rahmat. Kelebihan tadi atas faktor rahmat. Tetapi mungkin juga orang yang dapat kelebihan ini bukan rahmat. Tapi sebenarnya Allah nak jadikan sebagai ujian Allah jadikan kelebihan tadi itu sebagai ujian seumpama Nabi Sulaiman alaihi salam. Bukankah Nabi Allah Sulaiman alaihi salam lihat apa yang berlaku saat ketika dia dipuji dan dia di pendidikan uh, nampak unsur wow orang yang melihat dia memiliki uh, kerajaan yang hebat, tentera yang hebat, memahami bahasa binatang, maka apa kata dia? Hadza min fadli rabbi. Ini kesemua kelebihan yang aku miliki, ini adalah kelebihan yang bukan daripada aku tetapi datang daripada Tuhanku dan ada asasnya liya buluwani Allah nak uji aku ashkur sama ada aku ni adalah orang yang bersyukur am akfur ataupun aku orang yang kufur so menunjukkan nikmat yang aku perolehi sekarang ni ada sebenarnya ujian yang Allah berikan nak tengok aku pas ataupun fail so awas bagi sesiapa yang mendapat kelebihan maka kemungkinan dianya adalah sebagai salah satu bentuk ujian Baik, juga yang ketiga, faktor yang ketiga orang mendapat kelebihan adalah sebagai satu istidraj wala ayazbillah. Ah so ni dalam bab kita nak berhati-hati supaya kita tak terjebak. Bagaimana istidraj? Dia dapat nikmat tapi nikmat tidak menjadikan dia lebih dekat pada Allah tapi menjadikan dia jauh daripada Allah. So itu faktor kelebihan. So jangan merasakan lagi yang bila kita mendapat kelebihan tu mungkin itu adalah rahmat, mungkin ya, itu adalah ujian ya salah satu dan mungkin juga itu adalah istidraj dan kita boleh kenal dengan ilmu yang kita ada baik sekarang next kumpulan yang kedua orang yang mendapat kekurangan orang yang dapat kekurangan ni dia pun terus salah sangka dia kata kenapa saya kenapa uh, uh, kenapa dia diuji uh, dah tak tahan dengan ujian ini okey kenapa tak uji orang yang lain sedangkan saya orang yang baik mungkin sedangkan saya dah buat apa yang diminta mungkin so dia pun akhirnya menjadikan dia stres dan akhirnya dia berburuk sangka pada Allah. Baik. Bila seseorang meng apa mem mempunyai kekurangan. Kekurangan ini mungkin ada tiga faktor. Seumpama so, kelebihan tu tadi. Kekurangan yang pertama bila Allah uji kita tahu ke tak tahu, orang yang diuji itu sebenarnya salah satu faktor yang pertama adalah kerana Allah nak protect dia. Kalau kita faham yang ni masya-Allah saya bagi satu contoh. Faktor pertama, kekurangan yang berlaku pada kita kerana Allah nak protect kita. Contoh. Siapa pernah tengok ada satu video seorang lelaki dia berdiri di stesen bas tepi tiang. Ketika dia berdiri tengah tunggu bas, tiba-tiba datang ada semut dekat bawah dekat tiang tu, semut yang banyak dan naik kat kaki dia, dia hentak-hentakkan kaki, akhirnya dia pun lari daripada tempat tu, duduk kat tempat yang lain. Dalam beberapa saat tiba-tiba datang sebiji kereta langgar tiang tempat yang dia berdiri itu tadi. Okey, nampak tak? So maknanya Allah jadikan sedikit ujian kerana tujuannya untuk apa? Allah nak protect dia. Betapa ramai orang yang bila dia diuji ketika dia sakit. Okey, ketika dia sakit dapat sebab sakit itulah menyebabkan dia kenal Allah. Ada seorang arkitek dari KL yang terkenal, saya sebutlah nama dia. Sukses dalam bisnes. Uh, satu hari dalam meeting kolaps jatuh pergi ke hospital doktor kata masalah jantung perlu rehat 6 bulan sebelum ni dia orang yang amat sibuk se workaholic ni sibuk sungguh-sungguh ni sampai tak sempat lah nak fikir babak agama ni bila dia duduk kat rumah selama 6 bulan baru dia kenal betapa rupanya isteri dia kat rumah ni bukan lenggang kangkung isteri dia banyak buat kerja baru kenal anak baru kenal isteri last sekali Disebabkan 6 bulan itulah isteri dia ajak dia pergi ke kelas tafsir. Akhirnya apa dia kata? Kalaulah tidak kerana sakit ini, nescaya dia takkan kenal Al-Quran. So apa Allah buat? Allah jadikan ujian sakit sebagai satu protek. Nak jaga dia dan nak berikan sesuatu benda yang lain. Tapi disebabkan kita tak faham dan kita tak nampak, kita tak rasa, kita rasa kekurangan tu bukan satu protection tapi satu yang melemahkan kita, yang menghina kita, yang menjatuhkan kita kadang kala Allah jadikan kekurangan adalah sebagai satu protection. Ustaz Hafiz, kalau jadi jutawan, kalau aku kaya Ustaz Hafiz. Kat mana duduk? Waalaikumsalam Ustaz, boleh tak malam ni lead apa nama yang kita pergang suam? Minta maaf lah Tin, saya dekat Kerabi ni. Geng motor besar kami berjalan tiga malam duduk kat sini. Ah oh, sudah Ustaz Hafiz. Kau pula minggu depan pula Ustaz Hafiz boleh tak malam ni? Minta maaf, saya kami pergi kawan-kawan pergi makan min Bandung dekat Bandung, Indonesia. Bandung pula. Ha. Minggu lepas dekat Kerabi ni pergi kat Bandung pula. Memang tak layak dah dia kalau kalau dah kaya. Okey baik. So Allah bagi kat kita sedang-sedang suam-suam kuku supaya kita dapat dapat duduk dalam majlis ni. Bukankah tu satu protection? Nak tak kaya nak minta tak Allah pernah minta dapat tak tak dapat. Kenapa tak dapat? Sebab Allah nak protect. Kalau kau kaya habis lah kau. Kau ni tak layak untuk jadi kaya. Okey biar orang ni tak apa tapi kau cukup sekadar apa yang kami bagi. Protection, protect. Allah nak protect. Okay, yang kedua, Allah berikan kekurangan sebagai satu bentuk ujian nak melihat siapa yang sabar ataupun tak. Okay, untuk pass dan fail. Dan yang ketiga, Allah jadikan ujian kekurangan tadi. Allah berikan kekurangan kerana sebagai satu azab. Walayyazubillah, kita tak pasti. So, benda ni semua perlu difahami. Kalau tak faham, menjadikan kita mungkin akan bersalah sangka pada Allah. Dan sebab itulah, setiap perkara yang berlaku ni, kerana disebabkan kita tidak tahu tak tahu kita ni lah ilmu kita yang sedikit perlu bagi kita bersangka baik kerana ada sebab dan asbab yang tertentu kenapa kita perlu bersangka baik kepada kepada Allah baik sekarang jom kita lihat berkaitan tentang bersangka baik kepada Allah Subhanahu Wa Taala ni dan rupa-rupanya bersangka baik ini termasuk di antara salah satu ibadat ibadat ini menunjukkan ianya adalah satu tuntutan ini bukan additional yang boleh ditambah ada pun tak apa, tak ada pun tak apa, tak. Dia husnuzan ini adalah satu ibadat. Ibadat ni satu tuntutan yang perlu ada bagi setiap orang mukmin mesti ada husnuzan ni kat dalam hati dia. Baik saya yang bercakap dan semua kita ni kita perlukan husnuzan tu tadi. Baik, apa tujuannya? Uh, tak kira dalam segenap aspek kehidupan dia sama ada dalam hidup dia dalam bab perkara hidayah dalam bab perkara rezeki dalam bab perkara zuriat dalam bab perkara berkaitan tentang doa keampunan dan sebagainya sat lagi kita akan bahagikan maka memerlukan kepada husnul bon even dalam kehidupan dunia dan akhirat kita perlukan kepada husnul bon ini sebab itu di sana ada satu riwayat daripada ibnu abi dunya riwayat daripada ibnu mas'ud radhiyallahu an dia kata Ibnu Mas'ud kata wallazi la ilaha illa ghairuh dan dia demi Allah yang tidak ada tuhan selain daripada Allah ma u'tiya 'abdi tidaklah diberikan kepada mana-mana seorang hamba yang beriman syai'an yang lebih baik khairan min husni billahi ta'ala yang lebih baik daripada bersangka baik daripada Allah siapa yang dapat sesuatu rasa pada hati dia sangkaan baik pada Allah ni maka itulah di antara pemberian yang paling terbaik yang Allah berikan pada seseorang kata Ibnu Mas'ud lagi wallazi la ilaha illa ghairuh dan demi Allah yang tidak ada tuhan selain daripadanya la yuhsinu abdin billahi dhannu tidaklah seseorang hamba itu sekiranya dia bersangka baik dengan Allah illa a'tahu Allah melainkan Allah akan berikan kepada dia Zannuhu apa yang dia telah sangkakan tu tadi hmm. Zalika bi'annal khair fi Kerana kebaikan tu semua di tangan Allah Satu riwayat yang saya pernah baca Cerita tentang satu riwayat daripada Ibn Abbas Walaupun dia bukan hadis Diceritakan tentang keadaan di akhirat Di akhirat kelak setelah manusia ahli syurga masuk syurga Ahli neraka masuk neraka Ketika mana di dalam neraka ni ada seorang hamba yang neraka tu belum lagi mengazabkan orang oh hamba ni. Maka ditanya kepada neraka, kenapa tidak diazabkan hamba aku ini, si Polan bin si Polan. Maka jawab neraka, kata si Polan ini ketika dia di dunia dahulu, dia telah bersangka baik kepada Allah yang dia tidak akan dimasukkan ke dalam neraka. Tetapi dia telah dimasukkan dalam neraka, maka Allah perintahkan kepada neraka, keluarkan dia dan masukkan dia ke dalam syurga di atas sangkaan yang dia telah sangkakan itu tadi. Sahabat-sahabat, rahimahkumullah sebab tu disebut dengan hadis yang sat lagi saya akan baca saya tak nak baca sekarang kejap lagi kita akan baca hadis-hadis berkaitan tentang husnul bunnu billahi tabaraka wa taala. Baik, maka di sinilah bila kita melihat di sana hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bila baginda sallallahu alaihi wasallam menyebut satu hadis falsi yaqulullahu tabaraka wa taala ana 'inda dhanni 'abdi Sesungguhnya aku berada pada sangkaan hamba-ku. Apa maksud hadis ini aku berada pada sangkaan hamba-ku? Maksudnya sesiapa yang bersangka baik pada Allah, maka sangkaan itulah yang akan diterima oleh Allah dan menjadikan sangkaan itu sebagai satu kenyataan. Tetapi bukan sangka sahaja tapi tak ada buat apa-apa. Kalau bersangka baik tanpa melakukan apa-apa itu kita panggil omong kosong ataupun angan-angan mak jenin. So setiap sangkaan mesti disulami dengan perbuatan ikhtiar. Dia tidak hanya sekadar bersangka saja tetapi disulami dengan perbuatan-perbuatan yang dinamakan ikhtiar kemudian kita bersangka baik dengan Allah Subhanahu wa taala. Baik, maka disebabkan itulah kalau kita melihat di sana bolehlah kita nak bahagikan uh, tentang pembahagian husnudzon ini di mana tempat yang memerlukan kita berhusnudzon kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik, tempat yang pertama yang setiap hamba ni dia perlu husnudzon. Yang pertama adalah ketika zaman kesusahan dan keperitan. Maksudnya apa? Saat ketika dia diuji. Okey, ketika al-azmah. Azmah, Azmah ni ketika krisis, ketika berlaku keperitan, kesusahan ketika keadaan yang menuntutkan kepada dia perlu berkorban ketika keadaan ujian yang datang bertimpa-timpa ketika mana perkara uh, dunia dah berubah daripada satu keadaan ke satu keadaan yang lain okey ketika mana ketika mana dia dibebani dengan kesempitan hidup ah so, semaksudnya setiap kesusahan yang berlaku dalam kehidupan kita saat itulah keperluan kepada sangka baik kepada Allah itu teramat-amat besar. Okey, sebagaimana disebut di dalam hadis yang direkodkan oleh Abu Dawud At-Tirmizi dan juga Al-Hakim, man nazalat bihi faqatun fa anzalaha Allahu biha yushikullahu lahu birizqin ajilin aw ajilin. Siapa yang bila Allah berikan kepada dia sesuatu kesusahan, kemudian dia tidak pun mengeluh ketika susah tu tadi bahkan dia bersangka baik dengan Allah nescaya Allah akan datangkan kepada dia rezeki sama ada secara segera ataupun pada waktu yang Allah Subhanahu wa taala akan tentukan nanti nah, sebab tu menunjukkan bagaimana tujuan Allah nak uji ni kerana Allah nak lihat bagaimana keadaan mereka bukankah ayat al-Quran menyebut inna ma'al usri yusra bersama susah itu senang Takkah kita yakin dengan ayat ini? Contoh, saya bagi satu contoh lah. Saya bagi satu contoh. Bagaimana saat ketika dia uji dan dia bersangka baik dengan Allah Subhanahu SWT. Bukankah Nabi Allah Ibrahim, Allah uji dia di antara Nabi yang paling dahsyat Allah uji. Apa ujian yang Allah telah uji Nabi Allah Ibrahim? Dihalau keluar daripada rumah, kemudiannya pula tidak dapat anak, kahwin dah 40 tahun tak dapat anak, kemudian dapat anak, diminta ditinggalkan di tempat yang kering kontang. Kemudian yang lebih dahsyat, ketika Allah perintahkan dia untuk jadikan anak dia sebagai korban. Tak masuk akal dan tidak logik sekalipun bagaimana seorang bapa nak boleh semelih anak dia. Tetapi kenapa dia boleh, waktu tersebut dia boleh taat dan patuh. Samia'na wa'ata'na dia boleh letakkan pisau di leher anak dia kerana sangka baik dia pada Allah Allah tidak akan mensiasiakan dia selagi mana dia taat pada Allah akhir sekali apa Allah beri Allah gantikan anaknya dengan seekor kibas adakah dia tahu Allah nak gantikan anak dia dengan seekor kibas dia tak tahu pun tapi disebabkan sangka baik dia kepada Allah dan dia percaya di sebalik hujan itu akan ada jalan keluar akan ada jalan jalan keluar kepada dia akhirnya dia taat pada Allah dan Allah bukakan jalan keluar bagi dia walaupun pada zahirnya adalah satu benda yang tak logik dan tak masuk akal. Nabi Allah Ibrahim. Nabi Allah Nuh alaihi salam kalau bukan sangka baik logik akal diminta untuk bina kapal di atas daratan. Dia tahu tak nak datang banjir dia tak tahu pun. Allah kata fasna'il fulka bi ayunina fala tuqatibni fil ladzina zalamu. Fasla'il fulka wa Okey kan? Allah sebut dalam Quran, "Wahai Nuh, bina kapal sekarang ni dengan panduan daripada kami." Kenapa bina kapal kat atas darat? Nak buat apa? Hujan tak ada, ribut tak ada, laut tak ada, tiba-tiba nak bina kapal. Tapi disebabkan dia patuh dan taat pada Allah, akhirnya dia sendiri tak tahu adakah dia tahu banjir akan datang? Dia tak tahu pun tapi akhirnya Allah datangkan banjir dan dia terselamat. Nampak tak bagaimana bila mereka bersangka baik pada Allah pada perbuatan saat ketika mereka diuji waktu tersebut. Dan banyak lagi kisah-kisah nabi yang lain. Contoh nabi yang lain Nabi Allah Ayub alaihi salam. Starting Allah berikan nikmat. Isteri baik, dapat zuriat yang ramai, dapat harta yang banyak, ada tanah, ada tanaman, ada hasil tenakan. Kemudian Allah uji dengan tarik Allah tarik balik ke semua yang dimiliki oleh Nabi Allah Ayub alaihi salam. Dia stres tak? Dia relax, dia cool, anak-anak dah lari tinggalkan. Baki tinggal isteri yang berada di sisi dia. Allah berikan ujian yang lebih dahsyat lagi pula. Daripada satu tingkatan ujian pergi kepada ujian yang lain. Ujian yang kedua dia dapat apa? Allah jadikan sakit kulit seluruh tubuh badan. Seluruh tubuh badan akhirnya dia sakit isterinya menjaganya selama tujuh tahun. Hari ini kalau mana-mana suami yang sakit, kalau isteri dia boleh jaga lebih daripada tujuh tahun, dia lebih hebat daripada isteri Nabi Ayub. Isteri Nabi Ayub setelah dia jaga Nabi Ayub tujuh tahun, waktu tu dia jumpa Nabi Ayub, dia kata, Bang Ayub, sampai bila nak jaga? Kenapa tak sembuh-sembuh? Kenapa tak minta doa pada Allah supaya Allah sembuhkan? Okay, baik. Sampai bila ni macam ni? ni? Akhirnya Nabi Allah Ayub alaihi salam bertanya kepada isteri dia Rahmah, wahai isteri ku Rahmah, aku nak tanya kepada engkau, berapa lamakah kita hidup dalam keadaan diberikan nikmat? Kata Rahmah 80 tahun. Baik, berapa lama dah aku telah mengidap penyakit ini, aku ditimpa ujian sakit ni? Kata isterinya 7 tahun wahai Nabi Allah Ayub Maka dia kata, wahai rahmah, lihatlah di antara tujuh tahun aku diuji dengan sakit berbanding dengan lapan puluh tahun dalam hidup, dalam penuh nikmat. Aku malu kepada Allah untuk nak pohon dan nak mengadu kepada Allah dan nak mempersoalkan yang tujuh tahun ini sedangkan yang lapan puluh tahun diberikan kepada aku nikmat. Sahabat-sahabat, sungguhlah. Bukankah kita kalau hari ini kita sakit satu hari, dua hari, tiga hari berapa lama dah ujian yang kita dah dapat? Dah sepuluh tahun? Dah tiga puluh tahun? Kemungkinan mungkin hanya baru satu bulan ataupun kemungkinan baru mungkin tiga hari. Adakah sanggup kita nak mengeluarkan perkataan nak mengeluh dan nak mengatakan Allah Subhanahu Wa Taala tidak adil? Sedangkan yang telah pun diberikan kepada kita nikmat dalam jangka masa yang teramat panjang. Maka bila kita faham seumpama Nabi Ayub faham sehingga kan saat ketika dia tinggal sebatang kara isterinya telah tinggalkan dia pun pada waktu tersebut dia berdoa kepada Allah dan doa yang paling sopan Rabbi inni masani yadur wa anta arham rahimin. Tuhanku sesungguhnya aku telah ditimpa dengan penyakit. Engkau lah yang maha pengasih, yang maha penyayang, penyayang. Maka dia hanya sekadar menyebut saja, wahai Tuhanku, sesungguhnya aku telah ditimpa penyakit dia hanya sekadar mengadu dan dia tidak meminta dan dia tidak mengeluh tidak ada ucapan keluhan sedikit pun pada waktu tersebut dan boleh kalau sekiranya dia nak keluh tapi dia tidak mengeluh menunjukkan bagaimana dia bersangka baik kerana dia mengetahui yang Allah pasti akan menolong dan memberikan sesuatu selepas daripada al-usri maka sudah pasti dia akan datang al-yusra selepas susah sudah pasti akan ada kesenangan di sana sahabat-sahabat takkan kita, Inilah ayat inna ma'al usri yusra itu adalah satu ayat yang perlu kita pegang. Bersama susah akan ada kesenangan. Sangka baik, bukan sekadar sangka baik, bahkan kita yakin dengan apa yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala janjikan. Baik, next. Okey, itu di antara salah satu contoh yang pertama. Baik, contoh yang kedua saat ketika diuji kena husnul azmi. Ketika Nabi Musa alaihi salam, Nabi Musa alaihi salam waktu dia di serang oleh kaum dia dicari oleh tentera Firaun dia diboikot dia dimusuhi pada waktu tersebut dan mereka akan membinasakan dia apa jawab Nabi Musa alaihissalam dengan satu ucapan yang amat-amat sangkaan yang teramat baik kepada Allah dengan berkata apa kata dia inna ma ayyar rabbi sayhdin dia kata tak apa dia kata Tuhan aku Ha, sesungguhnya bersama aku adalah Tuhanku yang pasti akan memberikan hidayah, memberikan petunjuk kepada aku. Baik. Kemudian apa dia lagi? Ha, Faiza maris tu fahuayashfin bila aku sakit Allah sudah pasti akan sembuhkan aku. Bukankah itu juga salah satu daripada sangkaan baik? Ha, sampaikan apa? Sampai Allah kata fauhaina ila Musa an azrib ya asal kalbahar fumfalak fakana kullu firqin kat al azim. Waktu dia sampai dekat laut tu, dia tahu dah Allah akan selamatkan dia. Dia lari ke laut. Lari ke laut takkan selamat pun. Ketika diserbu oleh tentera Fir'aun. Tapi dia tahu Allah akan selamatkan dia. Maka ketika dia sampai, sampai saja terus Allah berikan bantuan pada waktu tersebut. So, lihat bagaimana dia bersangka baik kepada Allah saat ketika diuji dengan ujian yang amat, yang amat berat. Okey, itu di antara salah satu contoh yang saya sempat uh, berikan juga contoh yang lain. Contoh Abu Bakar As-Siddiq ketika berada di dalam gua bukan? Waktu berada dalam gua Abu Bakar orang biasa rasa takut Eh selamat ke kita ni duduk dalam lubang macam ni Dia orang datang nanti dia orang masih dapat jumpa kita Apa kata Nabi SAW Ya Abu Bakrin Wahai Abu Bakar Ma'adhanuka bisnaini Allahu salisuma Wahai Abu Bakar apa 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 sangkaan engkau kita yang berdua ini Allah akan berada bersama dengan kita menjadi yang ketiga. Baik sehingga dikatakan la taqaf wa la tahzan innallaha ma'ana jangan kau takut jangan bimbang Allah bersama dengan kita. Dan ini di antara salah satu sangka baik walaupun berhadapan dengan ujian musuh akan datang berada di tempat yang sebegitu rupa tetapi sangkaan baik menyelamatkan mereka pada waktu pada waktu tersebut. Itu sedikit beberapa contoh yang kita berikan. Baik. Selesai poin yang pertama. Bila husnuzan pertama ni saat ketika krisis, ketika ujian, ketika kedahsyatan berlaku. Perlukan pada husnuzan. Okey sekarang kita pergi pula kepada yang kedua. Bila? Okey, bila pula kita perlu husnuzan? Yaitu ainad doa ketika kita berdoa kepada Allah. Ramai orang dia berdoa kemudian dia terus tinggalkan doa. Start. Start kata doa, so doa ada pun tak dapat dapat. Tak kata hari itu doa ke hari Arafah, doa dah hari Arafah tak dapat pun. Tak kata doa malam Jumaat, doa juga tak dapat pun. Tak kata doa mal 10 malam terakhir, doa bulan Ramadan, doa juga tak dapat pun. Tak kata doa kat depan Kaabah, saya doa depan Kaabah tak dapat pun. So saya tak malas dah nak doa, minta pun buat apa, minta pun tak dapat. Okay. Nampak tak sangka buruk kita? Kita minta. So, di antara salah satu tanggungjawab dan ketika saat kita berdoa dan bagaimana mustajabnya doa doa perlu disertai dengan husnul dhannu billah setiap orang yang berdoa dia mesti kena berhusnul dhann dengan Allah ada orang datang jumpa saya dia kata ada orang mengadu seorang ibu ni call kata ustaz saya ada masalah rumah tangga salah apa saya dengan suami saya tak bercakap 5 tahun 5 tahun tak bercakap tak bertegur siapa saya kata biar betul duduk macam mana 5 tahun Depan anak-anak, depan anak-anak cakaplah sepatah dua. Tapi kami tidak tidur bersama. Dan saya tidak bersama dengan dia selama lima tahun. Suami saya tidur kat luar, saya tidur kat dalam bilik. Baik. Kemudian tak apa. Saya kata kat dia, saya puan, saya kata, apa kudrat saya yang saya boleh bantu puan? Saya tak mampu buat apa. Saya bukan boleh pulas telinga suami puan suruh masuk tidur dalam bilik. Saya tak boleh buat. Saya tak berkemampuan. Tu, kemampuan tu hanya ada pada yang yang ada kudrah iaitu Allah saja saya kata puan doa lah sungguh-sungguh dekat Allah dia kata dah doa dah ustaz tak dapat pun bila puan doa dia kata sebelum ni saya doa sekarang doa sekarang dah tak doa dah kenapa tak doa tak ada tak ada result tak ada kesan apa-apa pun ha, nampak mana dia sendiri yang telah membina persepsi salah kepada Allah minta dan Allah tak perkenankan doa dia sedangkan Allah sebut oh doa ni astajib lakum minta aku akan bagi bila seorang tadi minta pada Allah, tiga benda. Sama ada disegerakan. Sama ada diberikan pada waktu yang Allah nak. Ataupun Allah gantikan dengan sesuatu benda yang lebih baik. Okay, baik. So, bila dia tak faham yang ni, dia mungkin dia nak apa yang dia nak. So, saya bagi satu contoh lah. Uh, keluarga saya, abang saya ni seorang yang panas baran dulu. Panas baran tak dengar cakap. Okay, so mak saya pun sampai sedih anak seorang ni tak dengar cakap okey dia pun tiap-tiap malam dia minta doa minta doa minta doa dekat Allah tiap-tiap malam minta doa ketika dia minta doa waktu abang saya remaja ni tak ada kesan langsung bawa pergi jumpa tok guru tu jumpa tok guru ni jumpa orang tu jumpa orang ni nak ubah ni supaya jadi anak yang baik anak yang mendengar cakap tapi tak berlaku tak ber, tak ada perubahan adakah doa mak saya tak makbulkan dan mungkin begitu pandangan dia dan pandangan kita yang dengar ni Sehinggalah satu ketika Mak saya dah tua Mak saya dah pakai wheelchair Dah tak mampu berjalan Pada waktu tersebut Siapa yang menjaga mak saya Anak ni lah anak yang dulunya uh, Mungkin tersasar Anak yang dulunya dianggap anak yang tidak berguna Anak yang mungkin dulunya tidak berpelajaran ni Yang pelajar yang biasa-biasa saja Tiba-tiba anak ni lah yang jaga Yang memandikan Yang bawa pergi hantar ke hospital Yang hantar makanan ke rumah Akhirnya apa dia cakap? Oh, Rupa-rupanya macam ni cara Allah bagi. Allah tak bagi waktu kita minta. Tapi Allah bagi ketika waktu kita perlu. Faham tak? Allah tak bagi ketika kita minta. Tapi Allah berikan pada tepat. Pada masa dan pada masa yang Allah nak. Yang kita nak dengan yang Allah nak. Yang mana yang lebih baik? Of course lah yang Allah nak. Saya petik dalam satu kitab. Ibnu Atta'illah As-Sakandari. Dia bawa satu riwayat. Cerita tentang Nabi Allah Daud alaihi salam. Allah telah berfirman kepada Nabi Allah Daud, "Ya Daud, anta turid wa ana urid." Wahai Daud, engkau ada kehendak dan Allah juga ada ke kehendak. Ada iradah dia. Allah juga ada kehendak. Wala yakunu illa ma urid. Sesuatu itu tidak akan berlaku melainkan dengan kehendak Allah, bukan dengan kehendak kita, tetapi dengan kehendak Allah. Allah sambung lagi. Insalam tani fima urid. Kalau engkau buat apa yang aku nak, wahai Daud salam tukafima urid. Aku akan berikan apa yang kau nak. Wa in abogas tani fima urid. Tetapi sekiranya engkau tak suka pada apa yang aku nak dan aku perintahkan kau buat, atab tukafima urid. Aku akan penatkan engkau pada apa yang kau nak. wala yakuno illa ma urid. Dan engkau tidak akan mendapat pun, melainkan apa yang dikendaki oleh Allah. So semuanya berada dalam kuasa Allah. Maka bila semuanya berada dalam kuasa Allah, bukankah waktu kita berdoa Allah kita menyebut Rabbana taqabbal minna sambung innaka antas samie al alim. Tuhan terimalah permohonan kami, doa kami, Sesungguhnya so, semuanya engkau Maha mendengar yang kita minta tu. Al-alim Allah maha mengetahui tentang kebaikan, keburukan, bila, masanya, semua Allah yang tentukan. Allah tahulah, kalau kita bersangka baik, Allah tahu tak? Pasti Allah tahu. Ya'lamu qa'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur. Allah tahu apa yang ada kat dalam hati kita. Walakad khalaqnal insan wa na'lamu ma tuwasbi subihi nafsu wa nahnu akrabu ilaihi min hablil warid. Kami ciptakan manusia dan kami tahu apa yang ada dalam hati manusia ni Allah kata kami tahu kerana kami berada lebih dekat berbanding orang leher. Waktu kita berdoa pada Allah macam mana kita berdoa macam-macam jenis orang ada berdoa pada Allah. Ada orang berdoa jenis yang kedekut-kedekut macam mana jenis tutup tangan. Takut orang cedok doa dia. Dulu-dulu zaman budak-budak kan kita dah berdoa kat sekolah buat doa macam tu kawan kita datang dia cedok bolaan poket dia. Kita pun tutup tangan. Ni orang panggil doa orang kedekut. Apalagi doa berat barangkali doa tangan jatuh kat atas ribu. Tu so, kebiasaan kita doa tangan duduk kat depan. Kenapa tangan duduk kat depan? Kerana kita sedang meminta dan kita tahu Allah mendengar melihat. So umpama, kita sedang meminta berhadapan dengan Allah. Dan Allah kata wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Kami lebih berada lebih dekat berbanding orang leher. Sebelum tangan kau minta ni, sebelum perkataan kau keluar kami dah tahu apa yang kamu minta. Bukankah untung orang yang bersangka baik sebelum dia nak doa Allah dah tahu. Allah dah tahu apa yang dia nak minta. Allah dah tahu. Dan molek dan cantiknya bila doa itu digabungkan dengan sangkaan baik maka akan menjadikan doa yang mustajab, bukan? Sahabat-sahabat rahimakumullah. Baik, so ingat anda doa ketika berdoa maka make sure kita bersangka baik kepada Allah Subhanahu wa taala sehingga sebagaimana disebut ud'u Allah sebagaimana dalam hadis riwayat At-Tirmizi ud Allah minta pada Allah wa antum muqinun dalam keadaan kalian yakin bil ijabah yang Allah pasti akan jawab bukankah itu salah satu sangkaan baik maka ni minta lain sangka lain ya Allah ya Tuhanku kau beri tapi lah hati Allah bagi ke tak ni memang tak dapat lah pasal kau sendiri pun tak bersangka baik dengan Allah contoh kalau kita tahu ada orang salah anggap dekat kita datang jumpa kita memang kita jadi tak seronok. Bagaimana dengan Allah Subhanahu Wa Taala? So make sure tempat husnuzan yang kedua adalah ketika ketika doa. Baik. Kemudian yang ketiga, yang ketiga tempat yang kita perlukan husnuzan adalah saat ketika kita memohon keampunan ataupun saat ketika bertaubat kepada Allah. Waktu bertaubat kepada Allah, make sure seseorang itu hendaklah dia bersangka baik Okey, sebagaimana kata Sufyan As-Sawri di hari Arafah. Ha. Ketika satu hari ni Ja'a Fudail datang Fudail bin Ayas menziarahi sahabat dia Sufyan As-Sawri. Ni semua tokoh-tokoh tabi'in yang hebat ni. Ketika wukuf di hari Arafah. Baik, waqalah dan dikatakan kepada dia min aswa'in nas. Okey, di antara seburuk-buruk orang halan keadaan diri dia ni fi hadzal yawm. Siapa orang adman nas? siapakah orang yang paling buruk keadaannya fi hadzal di hari Arafah ni Tuan, Tuan hari Arafah ni hari yang mustajab doa di antara hari masa yang paling terbaik untuk berdoa datang Fuzail bin Ayyaf tanya Sufyan as sawri tokoh fuqaha dia kata wahai Sufyan siapa seburuk-buruk orang di hari Arafah ni apa jawab Sufyan as sawri qala man wannu anna allaha la yaghfir lahum iaitu seburuk-buruk orang di hari Arafah orang yang menyangkakan sesungguhnya Allah tidak akan mengampunkan dosa dia itulah seburuk-buruk orang bila ni ketika berada di hari Arafah okey so poinnya ingat ketika saat kita bertaubat kita tahu innallaha ghafurur rahim Allah pengampun Allah Maha pengasih Allah suruh dia sebut tubu ilallahi taubatannasuha uh, asarabukum an yukaffira ankum sayiatikum taubat nasuha sesungguhnya mudah-mudahan Allah akan ampunkan uh, tubu tubu ilallahi ayyuhal ayyuhal mu'minun la'anlakum tuflihun taubatlah kalian kepada Allah wahai orang yang beriman mudah-mudahan kalian akan berjaya maka kesemuanya ini bila kita yakin maka menunjukkan kepada kita bagaimana sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala maka dia akan memberikan taubat dan sangkaan baik itu akan menjadikan benda itu sebagai realiti. Baik. Maka sebab itulah a uh, uh, kerana kata Sufyan Ats-Sauri lagi dia kata li anna hadza min su'izzoni bil ghaffar. Kerana orang yang seburuk-buruk orang di hari Arafah yang tidak menyangkakan Allah akan ampunkan dosa dia, dia kata kenapa? Kerana dia telah bersangka buruk kepada yang Maha mengampunkan iaitu al ghaffar. Sedangkan Allah wasiat rahmatuhu kulla syait. Rahmatnya meliputi segala-galanya. Nah, Sahabat-sahabat rahimahullah. So, kita dah ada berapa? Tiga. Pertama, ketika diuji. Ujian yang sempit ketika kesempitan. Yang kedua, ketika doa. Yang ketiga, ketika sedang bertaubat. Ketika taubat. Baik, yang keempat. Sahabat-sahabat rahimahullah. Bila ni? Ha, ni yang terakhir. Iaitu, Aindal Ihtidhar. Apa dia Aindal Ihtidhar ni? saat ketika mana nak mati. Waktu nak mati, maka di sana ada hadis direkodkan oleh Imam Muslim. Saat nak mati, waktu tuan-tuan sakit, rasa-rasa dah macam rasa dah tak lama sangat dah aku ni, maka janganlah waktu tersebut kita bersalah sangka kepada Allah. Maka di sana hadis Nabi SAW, Nabi SAW sebut, la يموتنا ahadikum Jangan siapa pun mati di antara kalian, illa melainkan dia, wa huwa yuhsinu dhonna billahi 'azza wa jalla melainkan dalam keadaan dia bersangka baik kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Baik, contoh dalam surah Al-Qiyamah Allah sebut. Kallaa idza balaghatit taraqiy wa man raq wa dhanna annahu lfirq waltaffatisaq bisaq ila rabbika yawma idzinil masaq. sampai ke akhir ayat. Allah kata ingat ketika nyawa sampai ke kerongkong Waktu itu malaikat yang berada di sisi orang nak mati akan berkata, pila cari siapa boleh tolong kau." Wa dhanna annahu al dan dia telah menyangkakan yang dia akan mati sekejap saja lagi. Maka pada saat nak mati itu, benda yang perlu kita buat adalah tetap bersangka baik kepada Allah Subhanahu Wa Taala. So kita ada empat perkara yang kita sebut pada malam ini, iaitu yang pertama saya ulang balik iaitu saat ketika mana krisis, kesempitan, kesusahan yang kedua ketika doa berdoa yang ketiga ketika bertaubat dan yang keempat saat ketika mana kita berada di ambang di ambang kematian baik sahabat-sahabat rahimakumullah mudah-mudahan Allah sebabkan tetapkan hati kita sentiasa menjadikan kita hati yang sentiasa lapang untuk sentiasa bersangka baik kepada Allah Subhanahu wa taala dan mudah-mudahan Allah akan terima setiap sangkaan yang kita telah sangkakan dan Allah akan masukkan kita ke dalam syurga insya-Allah. Baik, barakallahu fikum. Jom kita lihat tengok soalan-soalan apa yang ada yang dipaparkan di sini. Okey, mungkin okay, Ustaz Hafiz boleh tolong bacakan. Yang pertama ditanya tentang uh, Assalamualaikum Ustaz macam mana kita macam mana jika urusan kita selalu dipersulitkan? Adakah itu tanda salah satu Allah Ta'ala hapuskan dosa kita? Okey, bagus soalan. Ya, okay, sahabat kita tanya, setiap benda yang kita buat, ada saja kesusahan yang berlaku. Sahabat-sahabat, sungguhnya kalau kita katakan kita hari ini susah, kita perlu lihat pula. Ya, dalam bab benda-benda dunia ni kena tengok orang yang orang yang lebih susah daripada kita. Okey, contohnya kalau kita rasa kita sulit dalam urusan-urusan kita, okey apa kita buat? hari ni saya baca pilihan pergi ke Pakistan saya tengok kat airport dia tertulis kita mengatakan kita susah kerana kita tidak pakai kasut tidak ada kasut tapi ada orang yang lebih susah kerana mereka tidak ada kaki tapi ingat setiap kesulitan dan kesusahan yang dialami oleh mana-mana orang melainkan pada waktu tersebut Allah jadikan dia sebagai kifarat kepada dosa-dosa dia -dosa. baik saya nak tunjukkan satu contoh satu contoh kepada sahabat siapa yang ada kitab Riyadu Salihai dan memang saya cadangkan setiap rumah ni make sure ada saya kitab riy salihin ni sampai dah hancur kulitnya dah hilang saya ingat saya daripada saya berusia 18 tahun sampailah hari ni saya masih menggunakan kitab riy salihin ni ni teman ni dah sampai terkoyak kulitnya dibawa mana-mana pun memang make sure kat rumah kita ni mau ada kitab ni sebab kitab ni di antara kitab yang merangkumi pelbagai bab dalam kehidupan buka saja apa pun ada saja tajuk dia dalam ni dan semuanya datang daripada hadis-hadis yang sahih masya-Allah. Kalau sahabat-sahabat buka di dalam satu untuk nak jawab soalan tadi, okey dalam bab uh, sabar, okey. Dia ada satu bab, bab berkaitan tentang bab sabar. Kita akan jumpa satu hadis-hadis yang menarik yang akhirnya menjadikan kita tak akan salah sangka kepada Allah saat ketika kita diuji. Saya berikan satu contoh. Okey, baik. Okey, contoh. Okey, satu contoh. Ha? Saya baca hadis Anas bin Malik hadis riwayat Bukhari. Okey, innallaha azza wa jalla qal. Allah Subhanahu wa taala telah berfirman ha, dalam hadis kursi, idza idza laitu abdi, kalau aku uji hamba aku bihabibataihi dengan kehilangan dua mata. Maksudnya kehilangan dua mata, awas minhum aljannah. Aku gantikan salah satu daripada kedua mata dia ni dengan syurga. Nampak tak? Kalau orang yang hilang mata ataupun hilang anggota, dia baca hadis ni, setiap kesulitan yang Allah jadikan dekat kita tu balasan dia syurga. Apa yang nak lagi? Contoh kedua. Akak okay, siapa yang pernah dengar kisah uh, kisah hadis Atha bin Abi Rabah? Hadis yang muttafaqun alaih. Ah uh, daripada sah uh, sahabat Ibnu Abbas dia kata, uh, satu hari ni dia beritahu dekat sahabat, "Nak tak aku tunjukkan pada kau orang siapa calon ahli syurga di kalangan orang perempuan?" Ibnu Abbas satu hari ni dia jumpa sahabat-sahabat yang lain dia bagi tahu kat dia orang ni aku nak tunjuk kat korang ni ada seorang ahli syurga ni. Siapa perempuan ahli syurga? Baik, muka surat berapa? Saya punya edisi bahasa Arab puan. Saya minta maaf ah, saya edisi bahasa Arab so saya tak ni muka surat 38. Ha, kalau edisi terjemahan saya tak pasti muka surat yang ke berapa. ni edisi bahasa Arab yang ada kat saya ni. Baik, saya cerita balik sambung balik. So, Ibn Abbas cerita dekat sahabat dia kata kau nak tak aku nak tunjukkan kat korang siapa perempuan ahli syurga. Sahabat kata oh, of course lah mestilah kami nak. Maka dia pun cerita dia kata tu perempuan tu dia pernah datang seorang perempuan dia kata kerana uh, Mar'ah ada seorang perempuan kulit hitam. Bila kita sebut perempuan kulit hitam ni apa kita nak kata? Dia adalah orang yang biasa-biasa, orang yang tak ada apa-apa ke kelebihan. Orang biasa, Perempuan ni datang atat ila Nabi sallallahu alaihi wasallam dia datang mai jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Semakal dia pun cerita. Dia kata ya Rasulullah saya ringkaskan. Ya Rasulullah dia kata aku nak minta engkau tolong doakan aku. Aku ni ditimpa sakit. Wahai Rasulullah aku ni orang yang berpenyakit. Nak minta engkau tolong doa dekat Allah supaya Allah sembuhkan sakit aku. Boleh tak ya Rasulullah? Engkau tolong doakan supaya Allah sembuhkan sakit aku. Tahu tak ada sakit apa? Dia sakit macam sakit sawan mengejutkan Nabi sallallahu alaihi wasallam kata dekat dia apa Nabi kata aku boleh doakan engkau dan Allah sembuhkan sakit engkau kalau aku doakan Allah boleh sembuhkan tapi kalau engkau bersabar engkau akan dapat syurga so pilih dua aku doa engkau sembuh atau engkau sabar Allah bagi syurga apa kata perempuan ni kalau kita nak pilih mana pilih sembuh lah ustaz tak tahan dah ni sakit lutut okey contohnya kalau kita tapi perempuan tu kata ya Rasulullah aku pilih untuk dapatkan syurga. cuma dalam sambungan hadis tu dia minta lagi kepada nabi boleh tak tolong doakan supaya saat aku sakit Allah pelihara aurat aku. Okey. Tapi poinnya nak ceritakan setiap ujian yang Allah bagi ni balasannya besar. Balasannya besar. Maka betul lah sebagai satu kifarat bagi dosa-dosa yang kita lakukan. Baik, satu hadis ni yang menjadikan kita takkan bersangka buruk kepada Allah. Saya bacakan satu hadis ni. Di antara hadis yang terakhir dalam bab uh, Sabah sabar ni. Okey, hadis bab sabar ni uh, jap, satu hadis antara hadis yang terakhir. Hmm. Okey. Okay, satu hadis uh, mana dia hadisnya? Sang kecil. Hmm. Okey, kini okay. hadis dia. Ma yusibul muslim min nasabin wala wasabin wala hammin wala hazanin wala adha wala ghammin hatta syaukatu yushakuha illa Allah biha min qatayah. Hadis muttafaqun alaih. Tak ada orang pun bila Allah uji dia dengan sebarang penyakit, susah hati, kesedihan, sebarang kesakitan, bahkan duri yang tertusuk pada diri dia pun, melainkan Allah jadikan iaitu Allah hapuskan dosa-dosa dosa-dosa yang dia lakukan pada waktu tersebut. So saya kira menjawablah uh, apa yang ditanya tadi, maka setiap kesusahan sudah pasti ada balasan yang amat balasan yang amat besar. Okey, next soalan yang seterusnya ustaz. Uh, soalan seterusnya agak keliru dia tanya ni. Uh, sama ada bagaimana kita nak tahu sama ada husnuzan itu uh, datang dari Allah atau datang daripada syaitan. Oh, sebenarnya, uh, sebenarnya, datang daripada kita. Yeah. Kita sendiri. Okey nak kenal dia senang lah. Sangka baik pada Allah tu pada perkara-perkara kebaikan lah. Apa dia maksud sangkaan? Sangkaan tu bila kita tak nampak tapi kita sangka. Contoh, bila kita berdoa pada Allah. Ya Allah, aku pohon kau mudahkan segala urusanku. Allah pasti akan mudahkan. Allah pasti akan mudahkan. Dalam hati kita ni. Hati kita ni kena ada macam tu. Baik. So, bila kita rasakan uh, benda tu datang daripada setan contohnya. Bila kita rasa bersangka baik kepada Allah setiap sedekah yang aku sedekahkan pasti Allah akan balas balik. Setan kata, "Ya ke, itu kau sedekah tak ada apa-apa pun." Ah, ha, ketahuilah itu adalah bisikan setan. Apa nak buat waktu tu? Wa in minasyaitan fasta'iz billahi minasyaitanir Bila kalian dah rasa diganggu oleh setan tu, sebut a'udzubillahi minasyaitanir rajim. Okey, baik. Saya rasa kira menjawab soalan tadi. Okey, next ada lagi yang lain? Soalan terakhir Zat hmm. Bagaimana nak melatih diri supaya sentiasa bersangka baik dengan Allah Walau dalam kesakitan dan kesedihan Okey baik Bagaimana nak latih diri untuk sentiasa bersangka baik dengan Allah Okey ingat Okey satu ayat yang pertama Ayat inna ma'ala usri yusra Bersama susah itu Adanya kesenangan dan kita tak tahu tapi Allah dah jamin sebagaimana hadis yang kita sebutkan dan untuk tu perlukan kepada beberapa. Yang pertama, oke okay. pohon pada Allah Allah berikan pada kita kekuatan. Oke okay. kadang, kadang kita tak mampu Allahumma inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik doa yang tu. Oke okay. yang kedua bacalah kisah-kisah motivasi bagaimana kesusahan para anbiya, para sahabat, salafuna saleh. Raya bila kita baca kisah-kisah uh, kesusahan-kesusahan orang ni maka mesti kita akan dapat lihat Apalah sangat kesusahan aku ni bukan. Oke okay. baik yang ketiga kita apa namanya sentiasa mendampingi dengan majlis ilmu dengan al-Quran dengan pelembut-pelembut hati maka akan menjadikan kita lebih kenal kepada agama dan pasti akan dapat menepis setiap da'iyah-da'iyah yang sentiasa mengajak kepada kesangka buruk tu tadi dan yang keempat sahabat-sahabat rahimakumullah apa yang perlu kita buat maka kita uh, hiasi diri kita ni dengan sifat redha redha pada setiap ketentuan dan juga sabar pada Allah pada setiap ujian yang Allah Allah tentukan menambahkan insyaallah kita akan kita akan dapat. Baik, barakallahu fikum. Jazakallahu khairan kathiran al-Fadhil Ustaz Abu Habib Abdul Aziz Kasim Jazakumullah taala di atas perkongsian berkenaan dengan husnuzon pesan baik kepada Allah berhadap apa yang bakal berlaku, apa masa depan kita, permintaan kita ya. Apa yang kita inginkan, apa yang kita hajati ketika maut, ketika hendak menghadapi kematian saat kita bertobat kepada Allah Taala, saat kita diuji kita bersangka baik dengan takdir dan ketentuan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita sangka sesuatu yang baik yang Allah Taala berikan kepada kita itulah yang dimaksudkan dengan husnuzan bersangka baik kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Terima kasih kepada Ustaz Abu Khabib. Terima kasih kepada semua yang hadir. Kita tutup majlis kita dengan bacaan doa. Terima kasih kepada Ustaz Najib. Assalamualaikum. بسم الله السميع العليم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اجمع هذا جمعنا جمع مرهومة وتفرقنا من بعده تفرق <applause> معصومة ولا تجعل لنا شقيا ولا محرومة ولا متردا اللهم يا أرحم الراحمين لأن انترا كمي أدى ينبر هجاء لأن الله هجاء di antara kami ada yang memohon perkenankan permohonan mereka di antara kami ada yang susah kau senangkan mereka di antara kami ada yang miskin kau kayakan mereka di antara kami ada yang sesat kau tunjukkan jalan kepada mereka di antara kami ada yang sakit kau sembuhkan mereka bi rahmatika ya arhamar rahimin rabbana alika tawakkalna wa ilaika anabna wa ilaikal masir rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar wa sallallahu ala sayidina muhammad وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله